Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kami dari kumpulan yang akan membentangkan berkenaan poster kami yang bertajuk isu pluralisme beragama di dalam Malaysia. Baiklah. Uh, pada zaman sebelum ini, hidup dalam komuniti yang ada pelbagai latar belakang dalam beragama bukanlah sesuatu yang asing lagi. Terutamanya bagi negara yang sememangnya terbentuk sebagai masyarakat majmuk. Setiap agama membawa kepercayaan ritual dan nilai tersendiri sendiri yang secara tidak langsung menjadikan cara seseorang itu berfikir dan bertindak. Apabila adanya individu daripada pelbagai kepercayaan berkongsi ruang yang, yang sama, isu tentang bagaimana kita menerima perbezaan dan menerima persahaman menjadi sangat kritikal. Disebabkan itu, topik pluralisme dalam dalam beragama sering menjadikan perdebatan hangat sama ada dalam wacana falsafah maupun isu semasa. Di Malaysia khususnya, isu ini sangat relevan memandangkan demografi kita yang berbilang kaum namun jika konsep pluralisme, pluralisme ini tidak difahami dengan konteks yang betul atau gagal diurus dengan baik, perbezaan percayaan boleh bertukar menjadi cabaran yang besar. Bagi definisi pluralisme, pluralisme agama adalah fahaman yang jauh berbeza daripada polariti sosial yang diamalkan. Ia adalah fahaman teologi dan falsafah yang menyamakan kedudukan semua agama. Bagi fahaman ini, bahawa semua agama adalah sama benar dan merupakan jalan yang berbeza menuju kepada Tuhan yang sama. Ia merujuk kepada penganut setiap agama termasuk agama Islam yang dapat menerima bahawa kebenaran yang mudah ini tidak dimiliki secara eksklusif dan eksklusif oleh agama mereka pluralism memberi banyak kesan memberi banyak impak daripada pelbagai segi. Antaranya adalah ekonomi di mana ketidaktentuan sosial menurunkan keyakinan pelabur. Seperti yang, seperti yang boleh aa, difahami pluralism memberi ketegangan agama menyebabkan risiko sosial meningkat. Seterusnya plural, aa, daripada segi ekonomi pluralism juga boleh boleh merosot merosotkan kepercayaan sosial atau social trust. Hal ini kerana daripada pluralism, komuniti beragama boleh terpecah dan terbentuk rangkaian ekonomi tertutup. Seterusnya, konflik agama mengganggu operasi ekonomi. Seperti aa, sebagai contoh, kerajaan perlu membelanjakan lebih untuk keselamatan pemulihan dan pengurusan sosial. Dan akhir sekali, persaingan atau politisasi agama mencetus mencetus konflik. Seperti yang kita boleh lihat apabila a uh, impak daripada primordialism boleh a uh, boleh mencetus konflik, boleh mencetuskan konflik seperti a uh, apabila agama digunakan sebagai alat politik atau masyarakat atau masyarakat tidak diintegrasi konflik identiti mudah a uh, konflik identiti mudah a uh, mudah berlaku. Sebagai contoh apabila a uh, daripada pluralism uh, ramai yang menunggang agama demi uh, demi mencapai kestabilan ekonomi sendiri okay, bagi kesan pluralism bagi politik pula pembentukan parti politik berasaskan kaum dan agama sebagai contoh ia mewujudkan parti berasaskan identiti sekaligus menjejaskan keharmonian sosial Uh, seterusnya, manipulasi isu agama dan perkawaman uh, Isu sensitif sering digunakan sebagai al alat politik Yang menyebabkan uh, Pelbagai kaum uh, Kurang persefahaman dan menyebabkan perbalahan antara satu sama lain uh, Saya itu Dari segi politik juga ia memberi ketegangan dan perpecahan politik antara satu sama lain Sebagai contoh Mereka mempunyai perbezaan pendapat pandangan yang melampau dan mencetuskan konflik dan melemahkan kestabilan politik terhadap negara seterusnya ia juga memberikan keperluan kompromi politik secara berterusan sebagai contoh ia memaksa parti politik bekerjasama demi mengekalkan kestabilan dan takbiran dari segi politik juga pluralisme ini memberi konflik ideologi antara parti Sebagai contoh, perbezaan ideologi menyukarkan pembentukan dasar bersama yang konsisten dan ia juga memberi pendapat yang berbeza antara satu sama lain. Cabaran dalam pembinaan identiti nasional juga merupakan salah satu kesan dari dalam segi politik kerana kepelbagaian kepelbagaian politik menyukarkan pembentukan satu identiti nasional yang kukuh. Uh, akhir sekali, pengukuhan undang-undang demi kestabilan politik. Sebagai contoh, undang-undang diperkuat bagi mengawal ketegangan dan memastikan keharmonian politik terpelihara. Seterusnya, kesan pluralisme terhadap masyarakat. Yang pertama, kekeliruan dan kelemahan pegangan akidah. Pluralisme ini akan menyebabkan masyarakat menganggap semua agama sama sehingga melemahkan keyakinan terhadap akidah sendiri. Yang kedua, penurunan autoriti ulama' dan institusi agama. Pandangan ulama' juga akan dipersoalkan kerana semua fahaman akan dianggap sama dan tiada kebenaran mutlak. Seterusnya, usaha dakwah menjadi lemah dan penghakisan identiti keagamaan. Amalan dan nilai agama semakin diabaikan atas nama toleransi yang berlebihan. Pluralisme juga akan mengelirukan moral dalam generasi muda. Generasi muda juga akan keliru dalam menentukan nilai benar dan salah akibat fahaman pluralisme. Yang terakhir sekali, perpecahan nilai dan keharmonian sosial. Perbezaan tafsiran nilai agama mencetuskan konflik dan melemahkan perpaduan masyarakat bagi laporan dan perbincangan berdasarkan laporan dan perbincangan yang telah dijalankan melalui kaedah soal selidik terhadap seramai 67 orang pelajar universiti kajian ini mendapati bahawa secara keseluruhannya pelajar mempunyai tahap kefahaman yang baik terhadap perbezaan antara konsep pluralisme agama dan toleransi beragama Walau bagaimanapun hasil dapatan kajian menunjukkan bahawa sebahagian besar responden berpen berpendapat pluralisme agama boleh menimbulkan kekeliruan terhadap pegangan akidah khususnya dalam konteks ajaran, ajaran Islam. Selain itu, pluralisme agama juga dilihat <coughs> sebagai bertentangan dengan prinsip agama serta berpotensi memberi kesan negatif terhadap keharmonian sosial dalam masyarakat majmuk. Kajian ini turut menunjukkan bahawa media sosial memainkan peranan yang sangat penting dalam membentuk persepsi persepsi dan kefahaman masyarakat terhadap isu pluralisme agama. Maklumat yang disebarkan tanpa kawalan serta tafsiran <coughs> terhadap konsep pluralisme boleh mempengaruhi pemikiran masyarakat terutama golongan muda. Sehubungan itu, responden berpendapat bahawa pluralisme agama berpotensi melemahkan akidah dan menjejaskan keharmonian sosial sekiranya isu ini tidak ditangani dengan pendekatan yang berkesan dan berhemah. Oleh itu, majoriti responden mencadangkan agar pendidikan agama diperkukuhkan di semua peringkat, pemantauan terhadap kandungan media sosial diperketatkan serta penguatkuasaan undang-undang berkaitan dilaksanakan dengan lebih tegas. Langkah-langkah ini penting bagi memastikan keharmonian antara penganut agama dapat dipelihara dan kesejahteraan masyarakat terus terjamin. Jadi sebagai kesimpulan, Uh, pluralisme agama merupakan isu penting dalam masyarakat yang berbilang agama dan budaya kerana ia memberi kesan kepada hubungan sosial serta kestabilan masyarakat. Isu ini bukan sahaja melibatkan perbezaan percayaan, malah turut mempengaruhi aspek ekonomi dan politik negara. Jadi, jika saja terbentangan uh, uh, poster kami yang bertajuk pluralisme dalam agama di Malaysia. Dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.